Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua anak-anak pelajar yang cikgu kasihi sekalian. Bertemu kembali dalam video kita kali ini. Cikgu akan membincangkan 3.1 iaitu skop perniagaan antarabangsa. Subtopik yang akan dibincangkan adalah strategi memasuki perniagaan antarabangsa. Ada beberapa strategi yang boleh digunakan untuk memasuki perniagaan antarabangsa oleh syarikat multinasional. Saja video cikgu untuk kali ini. Nantikan video cikgu yang seterusnya ya. Jangan lupa tahu untuk subscribe channel Cikgu Hidayah. Salam sayang daripada cikgu. Bye.